Okay. To Datuk Razali Ibrahim and especially Datuk Sri Najib and the whole team, terpulanglah. Deep in my heart, I want to sit down dengan ikhtiar Tuan Selamat whatever. Andai Allah aturkan pertemuan ni, election so soon. Jadi saya berdoa siang malam saya dapat peluang tu untuk sit down dengan Datuk Razali pun jadilah. Kalau pun tak dapat dengan PM eh, tapi yeah, kalau dapat dengan PM macam bulan jatuh ke riba. Yeah. Bukan nak habuan dia, bukan nak bodek dia, tapi janji saya, saya ada 1,000,000 idea untuk tajuk dia Jahanamkan Azmin seluruh Selangor. Bukan hanya di Bukit Antarabangsa, bukan hanya di Gombak. Saya sanggup turun padang jual ikan, jual apa semua. Kita, saya ada banyak program yang saya dah terfikir. Ya, yang Khairi pun akan tersenyum. Khairi will be happy. Yep. Di mana kita jahanamkan Azmin Ali seluruh Selangor. Silap-silap seluruh negara hancur. Dan kalau nak bawa saya pergi Sabah, Sarawak, whatever tempat-tempat yang chances BN agak slim. That's kononnya, your promise and you're willing to go together. Soal bayaran, soal apa itu, saya tak minta. Kalau tak bayar pun, you jadi saksi. Yeah. Kalau saya kata saya sanggup, saya sanggup. Biar orang kata saya jadi baru UMNO. So, alang-alang. Hidup BN. Hidup Datuk Sri Najib. Hidup BM. Jahanamkan Azmin. That is my word. Terima kasih banyak. Okay.